Dalam peri itu, semua aset APM Terengganu kini berada dalam siap-siaga bagi menghadapi kemungkinan banjir kali ini. Pengarah APM Terengganu, Lieutenant Colonel Muhammad Rusman Adullah berkata, kesemua logistik berfungsi dengan baik selepas melalui proses baik pulih secara berkala. Terdapat 560 pusat pemindahan sementara disedia di seluruh negeri bagi menempatkan 150,000 penduduk terjejas banjir dalam satu-satu masa. Turut dikenal pasti 262 lokasi berisiko banjir sekiranya hujan lebat berterusan. Pada semua penduduk, saya menyerulah sekiranya berlaku hujan lebat dalam tempoh yang berterusan, diminta untuk berpindah awal. Perkara ini memang kita sentiasa ingatkanlah. Barang-barang boleh dalam masa sekarang ni bolehlah diletakkan di tempat yang tinggi. Kenderaan pun boleh diparking di kawasan yang tinggilah. Kami pihak APM selalu mengingatkan bahawa penduduk-penduduk perlu menyediakan satu beg yang boleh memuatkan barangan-barangan penting agar apabila berlakunya banjir boleh capai beg tersebut dan terus berpindah ke pusat pemindahan. Dalam usaha mengurangkan risiko bencana, lebih 24,500 komuniti dilatih pelan mitigasi dan keselamatan bagi MTL kali ini.